Apabila angka positif COVID-19 meningkat dan mencatatkan 4 angka, ramai yang menganggap kita telah gagal di dalam menyelesaikan isu pandemik ini. Kita pernah berjaya satu ketika dulu dan saya kira kita masih belum gagal. Ini terbukti melalui hasil kajian yang dilakukan oleh Lowy Institute, iaitu sebuah badan pemikir berpusat di Sydney, Australia, terhadap Malaysia berkenaan kecekapan menguruskan COVID-19. Malaysia berada di kedudukan ke-16 daripada 98 buah negara, iaitu mengatasi beberapa negara terkemuka di Asia, antaranya Jepun dan Korea Selatan, dengan skor yang diberikan adalah sebanyak 71%.